Assalamualaikum and hi students. In this video, I'll be explaining the answers for tutorial face-to-face week 9 third hour for chapter 4 chemical bonding. The question says, by using Lewis dot symbol, explain the formation of ionic bond untuk a few compounds yang dia dah listkan lah dekat awak. Right, so kita dah belajar Lewis dot symbol tu. Basically, kita kena lukis symbol of an atom dekat tengah-tengah. Okay, lepas tu sekeliling dia awak kena letak dia punya number of valence electron by showing dot. Okay, so the dot represent the number of valence electron of an element lah. And for your information, kita memang akan banyak guna Lewis dot symbol, Lewis structure dalam chapter 4 sebab kita banyak nak melukis gambar molekul, compound dan sebagainya. Okay, so untuk yang this question, dia suruh explain using Lewis dot symbol guna untuk explain the formation of ionic bond. So the first question guna MgBr2, right? So for information, Mg ni dia duduk dekat dalam group 2, Br pula duduk dekat dalam group 17. That means Mg ada 2 valence electron, Br ada 7 valence electron. Okay, jadi Mg kena buang 2 elektron dia untuk achieve stable noble gas configuration, whereas Br pula kena receive 1 electron untuk achieve stable noble gas configuration. Hence that's why kita perlukan 1 magnesium dan juga 2 Br. Okay, so how are we going to show the formation of ionic bond using Lewis dot symbol? Okay, first awak draw dulu magnesium. Okay, so magnesium ni dia akan ada 2 valence electron lah. Macam tu. Okay, lepas tu awak tambahkan dengan, since dia akan react dengan 2 bromine, so we have to draw 2 bromine dekat sini. Alamak, saya kena buat kali lain. Right, so bromine dia ada 7 valence electron. Right, and then you draw another bromine. Okay, with another lagi 7 valence electron. Okay, so sekarang ni magnesium is the metal, bromine is the non-metal. So what happen is magnesium akan remove electron to form cation, whereas bromine, which is the non-metal, akan receive the electron to form anion. So macam mana nak tunjuk the transfer of electron? Easy peasy. Okay, so daripada electron dekat bromine ni awak just transfer je pergi satu dekat elektron dekat magnesium awak transfer satu pergi ke bromine, and then lagi satu elektron ni pergi transfer lagi satu dekat bromine juga. Okay, and then lepas awak dah buat macam tu, so awak bolehlah buat dia punya arrow menunjukkan the hasil. So what happens to Mg, since kita dah remove 2 elektron, so dia dah tak ada valence electron, instead kita akan letakkan dia sebagai Mg2+. Okay, lagi satu, bromine pula. Okay, dekat sini awak dah tak perlu nak buat tambah tau. Okay, sebab saya nampak ada certain student, dia letak tambah untuk menunjukkan yang magnesium dengan bromine tu. Dah tak dah. Sebab sekarang they have a bond together. Okay, they have bonds. So awak tak perlu dah nak letak tambah tu. Okay, awak cuma kena tulis je terus siapa kat sebelah dia. Okay, jadi since kita ada 2 bromine, okay, jadi awak pun letak 2 macam tu untuk menunjukkan ada 2 bromine. Okay, since bromine kita tambah 1 elektron, so dia ada 8 valence elektron sekarang. So awak letak square bracket and then awak lukis bromine. Okay, so sekarang dia punya valence elektron dah ada 8. Okay, lepas tu awak tutup the bracket and then awak letak dia punya charge, negative charge ion. Okay, boleh dapat tak? So this is how you draw the ionic bond lah between two ions. Okay, so Mg2+, kita tak perlu lukis dia punya valence electron sebab kita dah buangkan. Okay, bromide ion awak kena lukiskan 8 valence electron sebab dia receive 1 electron. And then saya darabkan 2 dekat sini untuk menunjukkan yang kita ada 2 bromide ion. Right? Okay, that's the process lah. Tapi kalau kita nak explain in words, okay, jadi explanation dia berbunyi begini. The formation of ionic bond in MgBr2 occurs when Mg atom loses 2 electrons to form a stable Mg2+ ion. The electrons transferred from Mg atom are then gained by 2 bromine atoms to form stable bromide ions. The electrostatic attraction between Mg2+ ion and Br- ion form ionic bond. Okay, so kiranya kat sini. Okay, next question pula, this will explain the formation of ionic bond in Al2O3, right? So in this case,
Al is in group 13. Okay, so oxygen is in group 16. Right, jadi Al ada 3 valence elektron, oxygen ada 6 valence elektron. And Al is the metal, so dia yang akan dia akan donate elektron, whereas oxygen akan receive the electron. Okay, so awak lukis je dulu ikut berapa banyak yang dia perlukan. So in this case, Al Al dia nak pakai 3 elektron kan. Sorry, dia ada 3 valence elektron. Okay, so awak pun buatlah 2 Al and then 3 valence elektron. Okay, lepas tu awak tambahkan dengan 3 oksigen. 1, 2, 3 oksigen. And each oksigen ada 6 valence elektron. Berapa tu? 7. Okay, so yeah. Okay, jadi aim kita sekarang, kita nak removekan semua valence elektron dekat dalam Al. Removekan. And then kita nak cukupkan valence elektron di dalam oksigen. So, setiap oksigen, each oxygen atom requires 2 more electrons. Jadi, dia akan ambil, dia akan ambil 2 elektron untuk setiap oksigen. So, how are we going to do this? Okay, so the first Al, the first valence electron dalam Al akan donate pergi sini. Lagi satu akan donate pergi sini. Satu lagi dekat yang kedua akan donate pergi oksigen yang kat sini. Lagi satu yang kat sini akan donate dekat belah sini. Okay, and then lagi satu kat sini. Last kali dia akan bagi dekat oksigen yang last. Okay, nampak tak? Right, jadi sekarang Al dia dah donate ketiga-tiga valence electron dia, and oksigen pula dia dah receive 2 each. Okay, 2 electrons each oxygen, so that they can achieve the stable noble gas configuration lah. Okay, jadi so when you do that, so last kali awak akan dapat kita ada 2 Al yang bercharge 3+. Okay, kenapa 3+? Sebab dia dah remove 3 elektron. Okay, kenapa 2? Sebab kita guna 2 aluminium kat sini tadi. Okay, and then dia buat bond dengan siapa? Dengan oksigen. Berapa banyak oksigen? Dia buat bond dengan 3 oksigen. So awak just draw 3 macam tu. And then oksigen awak letak dalam bracket oksigen sebab dia receive tadi. So you have to show the valence electron lah. Sekarang dia ada 8 valence electron. Right? And then you close the bracket. And then awak letak dia punya charge dekat atas 2 minus. Okay? Kenapa dia 2 minus? Sebab tadi dia receive 2 electron. Right? So this is how you show the formation of ionic bond of Al2O3. So the forces between Al3+ and also O2- itu yang kita panggil sebagai ionic bond. Okay? And this is the explanation in words lah. I want you to write down these words also dekat dalam awak punya jawapan. Kalau tak ada ruang, awak letaklah kat tepi-tepi. Itulah. Okay, you can pause this video untuk check. Right. Okay, and then the next question this awak buat untuk barium oxide ataupun BeO. So barium duduk dekat dalam group 2, oksigen duduk dekat dalam group 16. That means barium ada 2 valence electron, oksigen ada 6 valence electron. So kita akan remove 2 valence electron daripada barium dan 2 electron tu akan di-receive oleh oksigen to achieve stable noble gas configuration. Okay, so kita draw dulu barium. Barium ada 2 valence electron. Okay. So awak tambahkan dia dengan oksigen. So oksigen ada 6 valence electron. Right. So macam mana kita nak buat tadi? Okay, tadi satu valence electron daripada barium akan bagi dekat oksigen. And then lagi satu ni juga akan bagi dekat oksigen. So barium buang 2, oksigen receive 2. Hence kita punya produk kita akan dapat barium 2+ ion sebab dia Ba2+, and also oxygen since they receive the electron, so kita kena lukis dia punya 8 valence electron. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and then tutup dia punya bracket, lepas tu awak letaklah 2 minus dekat atas. Okay, so the electrostatic force between them is what we call as ionic bond, and this is the explanation in sentences. Yep. Okay, pastikan awak tulis ni jugalah sebenarnya. I want you to have both answers. Okay, so yeah. Moving on to the next question.
Okay, and then the next question asks you to use Lewis dot symbols to explain the sharing of electrons for the following molecules. So please note dekat sini dia cakap pasal sharing of electrons. So bila sharing of electron, that means itu adalah covalent bond. Okay, so untuk kita tunjukkan covalent bond, remember covalent bond only occurs between non-metals sahaja. Right, jadi kita akan tengoklah macam mana non-metals form covalent bond. Okay, so the first one, dia suruh awak buat chlorine, Cl2. That means the sharing of electron occurs between two chlorine atoms. So, saya lukis dulu dia punya chlorine atom, satu. Okay, chlorine duduk dekat group 17. So, dia akan ada 7 valence electron. Okay, kita tambahkan dengan lagi satu chlorine. Alright, so awak nampak tak kita ada dua chlorine and both of them tak cukup valence electron. Okay, so dia ni ada 7, yang belah sini ada 7, but then aim semua elemen ni dia nak jadi dia nak achieve stable octet configuration. Okay, and since dia non-metal, dia tak boleh nak form ionic bond, dia tak boleh nak transfer the electron. So apa yang dia buat is dia share the electron. Okay, so macam mana dia share tu? So Cl sini ada satu elektron, Cl belah sini ada satu elektron. So what happen is they will share the electron together by forming a bond. Diorang buat bond, diorang share electron by forming a bond so that they both can achieve stable noble gas configuration lah. Okay. Jadi apa yang akan berlaku is Cl yang kat sini ni tadi, sekarang dia dah buat bond dengan Cl yang kat sebelah lagi satu tadi. Okay. Macam tu. Right? So apa yang ada dekat dalam tengah-tengah ni adalah elektron yang satu Cl sini bagi dan juga satu Cl belah sini bagi. Okay? So yang ni tadi, ni satu elektron dengan satu elektron, diorang share. Okay, diorang share macam mana? By forming a bond dekat sini. Okay, lepas tu elektron yang lain tu awak just lengkapkan sahajalah. Okay, kat sini masih ada 6. Okay, kat belah sini pun masih ada. Lengkapkan 6. Alright, jadi sekarang each Cl, dua-dua pun dah achieve stable octet configuration or stable noble gas configuration. Right, jadi awak tengok elektron dia 2, 4, 6, 8. Okay, dia kira dekat bond tu juga. Okay, sama juga Cl belah sini, dia ada 2, 4, 6, 8. Okay, so that's how atoms share the electron to form a covalent bond. Okay. Okay, so for the next question, dia bagi dekat awak H2S. Okay, jadi macam yang awak tahu, hydrogen, dia cuma ada satu elektron sahaja. Right? Dia ni tak ada duduk dalam group mana-mana. It's a special case untuk hydrogen. So, jadi satu elektron je and dia tak boleh nak achieve octet. Octet ada 8, jadi macam jauh sangat. So, apa yang dia boleh buat is dia boleh achieve duplet configuration. Okay. Whereas sulfur pula, dia duduk dekat dalam group 16. That means dia ada 6 valence electron. So, dia boleh achieve octet configuration. So, hydrogen perlukan satu lagi elektron. Sulfur pula perlukan lagi 2 elektron untuk achieve stable noble gas configuration. Sebab tu, kita perlukan 2 hydrogen, 1 sulfur untuk form this covalent bond antara dia orang lah. Okay. So, macam mana kita nak formkan dia punya bond tu adalah, right, so first, kita ada hydrogen. Okay. Hydrogen ni ada satu je elektron. Kesian dekat dia. Okay. Lepas tu, kita ada lagi satu hydrogen. Sekejap saya nak lukis bagi macam cantik sikit lah. Okay, so sulfur, saya lukis sulfur kat tengah-tengah. Dia ada 6 valence electron. Macam tu lah saya lukis. Okay, and then we have another hydrogen yang ada satu valence electron. Okay, so apa yang akan berlaku adalah, ini hydrogen ni, dia akan share elektron ni dengan sulfur yang kat sini. So bila dia share, diorang berdua akan form satu bond dan diorang berdua akan achieve stable noble gas configuration. Sama juga macam kat belah sini, hydrogen yang ni, dia akan share elektron dengan sulfur so that diorang berdua dapat win-win situation lah. Hydrogen dapat achieve duplet, sulfur pula dapat achieve octet. Okay. So macam mana bond itu berlaku? So this hydrogen form bond
these two hydrogen dia akan form bond dengan sulfur yang kat tengah-tengah tadi tu. Itu. Okay. So, kat sini ni, ini dekat bond ni, inilah yang diorang share elektron tadi. Diorang share. Gitu. So, dapatlah ada 2 elektron sini, 2 elektron dekat sini. So, dalam kes ni, hydrogen, both hydrogen dah achieve duplet configuration. Okay, so sekarang sulfur, awak cuma kena isi je balik dia punya valence elektron yang tadi tu. Okay, and then awak kira cukup tak dia punya elektron. So, dia ada 2, 4, 6, 8. So, sulfur pun dah achieve octet configuration. Hydrogen pun dah achieve duplet configuration. So, diorang berdua happy. So, that's how the covalent bond is formed between hydrogen and sulfur in this case. So, H2S lah. Okay, untuk soalan yang last kali, yang ni dia macam complicated sikit lah. Sebab dia bagi dekat awak C2H2 sahaja. Kini ada 2 carbon, ada 2 hydrogen. Lepas tu dia suruh formkan covalent bond. Right? So, as you know, hydrogen dia cuma ada 1 elektron sahaja. Whereas carbon duduk dekat group 14, that means dia ada 4 valence electron. Okay, one thing that you have to note here adalah carbon, dia boleh form 4 bonds. Bukan boleh, dia wajib form. Dia wajib form 4 bonds. Okay, carbon forms 4 bonds. Okay, jadi kiranya kalau awak tengok kat sini kan, bila kita ada 2 carbon, tapi dia nak buat bond dengan 2 hydrogen sahaja. So how is it possible yang dia nak buat bond dengan 2 hydrogen padahal dia kena buat 4 bond? Okay, kalau awak tak tahu kenapa carbon kena buat 4 bond, sebab carbon ni dia kan nak achieve octet configuration. Tapi carbon tak boleh ada lone pair dekat sekeliling dia. Macam orang lain, contohlah macam nitrogen lah contoh kan. Dia boleh je buat bond, lepas tu dia boleh ada lone pair. Dua elektron yang tidak digunakan. Tetapi untuk carbon dia wajib buat 4 bond untuk achieve octet configuration. So dalam kes ni, apa yang akan berlaku adalah bond dia, bentuk dia macam ni. Okay, so hydrogen kita ada 1 elektron. Tahulah. Okay. Lepas tu, tambah dengan carbon, dia ada 4 elektron. Okay. Tambah dengan lagi 1 carbon, ada 4 elektron. Tambah dengan hydrogen, ada lagi 1 elektron. Okay. So, apa yang akan berlaku is, okay, hydrogen, obviously, dia akan share elektron dia. Okay. Hydrogen, obviously, dia akan share elektron ni dengan carbon. Okay. Dia akan share dengan yang kat sini ni. Okay, and then this hydrogen pun akan share elektron dengan this carbon dekat sini. So, diorang dah dapat 2 elektron lah each. Okay, jadi, what happens to the other 2 carbons? Apa yang akan berlaku dekat lagi 2 carbon tu kan? Okay, so apa yang akan berlaku is, diorang, these 2 carbon yang ni dengan carbon yang ni, diorang akan share bond dengan each other. Okay, so, kiranya dia akan form 3 bond dekat sini. So, dia akan share bond. Satu, dia akan share kat sini. Satu lagi dia akan share antara 2 elektron ni untuk form 1 bond. Satu lagi dia akan share lagi 2 elektron untuk form another bond dekat situ. That means between the 2 carbons diorang akan form triple bond. Okay, and then lagi satu bond yang keempat tu dia akan form dengan hydrogen. Okay, remember tadi saya kata dia wajib form 4 bonds kan? Okay, so awak tengok dia dah form 1, 2, 3 bond dengan each other, carbon dengan carbon. Lagi satu bond tu dia form dengan hydrogen dekat. So that's how they share electrons in this case. Tapi sebenarnya benda ni awak akan lagi nampak lepas kita dah belajar, lepas kita dah pandai lukis Lewis structure lah. Lewis structure sebenarnya yang jadi penentu untuk benda ni, but it's okay. For now awak tahulah dia macam ni. Cara dia share elektron tu begini rupa dia. Okay, hydrogen dengan carbon share 2 elektron. So diorang akan form satu bond lah, satu single bond. Okay, lepas tu, this carbon share 3 bond dengan another carbon. That means diorang share 6 elektron untuk form 3 bond. Okay, lepas tu last sekali yang carbon hujung tu pun akan form satu bond dengan hydrogen. Okay, so it is very important for you to know that each bond ni, setiap single bond ada 2 elektron. Okay, jadi kalau dalam kes ni ada 3 bond, that means ada 6 elektron. So jom kita kira diorang dah achieve belum stable noble gas configuration. Diorang dah cukup belum 8 elektron sekeliling dia. Okay, so untuk this carbon, awak tengok Okay, untuk this carbon, dia ada 2 elektron dekat sini.
Lepas tu dia ada 2 elektron dekat the first bond. Okay, so kira 2, 4, 6, 8. Okay, carbon yang belah sini pun sama juga. Dia ada 2, 4, 6, 8. Macam tu. Macam tu kita kira elektron yang dikongsi. Okay, hidrogen pula dia memang ada 2 elektron. Hidrogen belah sini pun ada 2 elektron. So, diorang semua dah achieve stable noble gas configuration ataupun stable octet and duplet configuration. So, that's how you show the sharing of electrons in C2H2. Okay. So, untuk soalan ni, soalan last untuk face to face, describe the formation of dative covalent bond using this example. Dia bagi dekat awak Al2Cl6. Okay. So, sebenarnya Al2Cl6 ni dia berasal daripada mana tahu? Berapa dia tu? Dia berasal daripada 2 AlCl3 molecule. Okay. Cumanya, 2 AlCl3 molecule ni, diorang akan form bond with each other untuk hasilkan Al2Cl6. And the bond is called dative covalent bond. Okay, so dative covalent bond ni, kalau awak ingatlah apa yang kita dah pernah belajar tu kan. So dative covalent bond ni dihasilkan apabila dia share electron. So it is a type of covalent bond di mana diorang perlu share electron. Tetapi hanya satu elektron je yang akan contribute dalam dia punya sharing tu. Okay, so kiranya kita perlukan satu one atom with a lone pair. Okay, lepas tu kita perlukan lagi satu atom with macam ni, satu lagi atom that has no electron. Dia tak cukup elektron. Okay, so satu elektron dia kena ada elektron lebih, satu atom tu kena ada elektron lebih, lagi satu atom tu dia tak cukup elektron. So, atom yang lebih elektron tadi dia akan kata kat kawan macam, okay, tak apalah aku bagi dekat kau, okay, aku share elektron dekat kau tapi dengan syarat kau kena form bond dengan aku. So, itu adalah dative covalent bond. Okay, so dalam case ni, so biar saya lukis dulu AlCl3 ni ya. Okay, so AlCl3. AlCl. Sungguh buruk lukisan itu tapi tidak mengapa. Okay. Lepas tu saya nak lengkapkan dia punya valence electron jap. Okay. So, saya padam je lah ni. Jadi saya cakap balik. Okay, so kalau awak tengok dekat sini dalam AlCl3 dalam setiap AlCl3 ni, Al dia duduk dekat dalam group 30 now. Okay, so bila dia duduk dalam group 30, that means dia ada 3 valence electron. So dia ada 1, 2, 3 valence electron. Sebab tu dia cuma boleh form 3 bond sahaja. And dia pula form bond tu dengan klorin. Okay, so kalau awak tengok lepas dia form bond dengan klorin, okay, maka dia terhasillah 3 bond ni. Jadi awak tengok sekarang valence electron untuk Al ni dah jadi 6. Okay, nampak tak? So dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Tapi bila dia ada 6 valence electron, adakah dia dah cukup? Dia dah achieve stable noble gas configuration ke? Belum lagi. Dia belum lagi achieve. Okay. Tetapi untuk Cl pula, dia orang semua dah achieve stable noble gas configuration. Okay. Sebab dia ada 2, 4, 6, 8 elektron. So Cl dah achieve tapi aluminium belum achieve lagi. Sama gak macam kat sini. So Al punya valence electron sekarang baru ada 2, 4, 6 valence electron. Okay. Tapi Cl cuma dah achieve valence. Okay, Cl pula semua dah achieve stable noble gas configuration lah. Jadi semua dah ada 8 valence electron. Okay, jadi dalam kes ni, siapa yang ada lebih elektron, siapa yang kurang elektron? Cuba awak jawab. Okay, so Al kurang elektron sebab dia cuma ada 6 sahaja elektron. Whereas Cl pula ada lebih elektron. Dia bukan lebih lah, tapi dia boleh share lah dengan aluminium. Okay. So, apa yang akan berlaku adalah so elektron Cl kat sini ni, dia ni,
dia akan share dua elektron dia dengan Al. Lepas tu dia akan form bond dengan that Al. Lepas tu Cl yang kat sini ni pula dia akan share sepasang elektron dia dengan Al yang kat sini. So that diorang boleh form bond with each other lah. So nampak tak? Diorang share elektron tetapi Cl je yang bagi elektron tu. Cl yang contribute kedua-dua elektron dia dalam bond tersebut. So, apa yang akan berlaku selepas diorang share the elektron tu? Okay, awak tengok kat sini. Okay, so ni pada asalnya. Tapi sekarang, Cl, wait tak. Tak cantik lah saya lukis. Okay, so ini kat sini ni tadi, ni sekarang bond antara Cl dengan Al yang dia share, dia donate, bukan donate. Dia donate lah, tapi dia donate but then they share the electron together. Dia ni donate elektron untuk dikongsi dengan Al. So ini adalah form yang ini adalah bond yang dihasilkan. Okay, whereas yang ni pula, sekejap saya tukar color dia bagi awak nampak. Okay, so ini pula adalah, sungguh bergetar. Ini adalah bond antara Cl dan Al yang kat sini. Yang kat sini ni tadi. So Cl ni dia share elektron ni dengan Al. Okay, dia donate dua elektron untuk dikongsi bersama dengan Al. So diorang pun form lah bond. Macam ni. Okay, saya tunjuk arrow ni macam ni untuk menunjukkan bahawa dalam bond tu Cl yang bagi elektron dekat Al. Okay, jadi awak tengok sekarang, mari kita kira adakah semua orang dah cukup valence elektron. Okay, sebelum tu saya nak lengkapkan dulu valence elektron Cl ni. Sungguh banyak sekali. Okay, so mari kita kira semua. So Al sekarang ada tak 8 valence elektron? So jadi 2, 4, 6 initially. Okay, tapi sekarang dia dah ada lagi 2 elektron. 2 elektron ni dapat daripada mana? Yang Cl share dengan dia tadi. Okay, tapi Cl pun dia tak mengubah dia punya valence elektron. Cl masih ada lagi 8 valence elektron. Cumanya sekarang dia dah share 2 elektron tu dengan aluminium. Okay, so Cl masih ada 2, 4, 6, 8. Okay, macam tu. So kita tengok pula aluminium kat belah sini. Pada asalnya dia cuma ada 2, 4, 6. Tapi lepas klorin share elektron dengan dia, so dia dapat lagi 2 elektron. So sekarang dia ada 8 juga valence elektron. So semua orang dah achieve stable octet configuration. Itu yang kita nak. Okay? By forming dative covalent bond. So soalan akan suka suruh awak label the dative covalent bond. So awak pun label lah. Ini adalah dative covalent bond. Okay, ini pun sama juga. Dative covalent bond. Okay. Yep. So itulah dia formation of dative covalent bond untuk Al2CL6. Okay.